Apa khabar penonton semua? Diharapkan anda semua sihat sentiasa. Pasti ramai di antara penonton yang mengetahui fungsi asal Cameron Highland sebagai ladang teh dan kawasan rehat bagi pegawai British semasa era penjajahan dahulu. Tahukah anda bahawa kawasan Cameron Highland bukanlah kawasan rehat yang pertama dibuka di Semenanjung Malaysia ini, walaupun dijumpai pada tahun 1885. Kawasan rehat dan ladang teh yang paling awal dibuka adalah di Bukit Larut Taiping atau nama lamanya Maxwell Hill yang dibuka lebih awal daripada itu. Apa yang ada di Bukit Larut ni? Ada tempat penginapan macam di Cameron Highland ke? Macam mana nak naik ke atas ni? Kalau anda nak tahu, ikuti video ini sehingga ke penghujungnya. Sebelum itu, untuk makluman anda, video ini adalah sebahagian daripada siri video trip 5 hari 4 malam saya ke tempat-tempat menarik di sekitar Kuala Kangsar, Taiping dan juga mengikuti pakej ikut pelancongan di Lenggong. Kepada penonton yang baru menonton siri video ini, video bahagian pertama adalah ringkasan tempat-tempat menarik di sekitar Kuala Kangsar dan Taiping, manakala video bahagian kedua pula akan memfokuskan kepada pakej Eco Pelancongan di Lenggong. Jadi jangan keberatan untuk subscribe dan like supaya anda mendapat notification apabila saya memuat naik video yang terbaru nanti dan anda tidak terlepas untuk menonton destinasi-destinasi yang menarik sepanjang trip saya kali ini. Berbalik kepada video ini, kaki Bukit Larut terletak lebih kurang 3 km dari Bandar Taiping berhampiran dengan Taman Tasik Taiping. Pengunjung yang nak naik ke atas Bukit Larut ni sebenarnya tak boleh bawa kenderaan sendiri. Sebabnya jalan nak naik ni sempit, curam dan berbahaya, hanya sesuai untuk kenderaan pacuan 4 roda yang dipandu oleh pemandu khas yang terlatih. Kalau bawa tak ada skill ni, mau jatuh gaung dibuatnya. Tiket nak naik jeep yang disediakan ni berharga RM40 untuk seorang. Boleh beli kat kaunter tiket dalam pejabat pengurusan di kaki Bukit Larut ni. Sebaik-baiknya booking awal dulu sebab jeep nak naik dan jumlah pengunjung untuk satu-satu kenderaan tu terhad. Kemungkinan besar pengunjung ramai pada waktu cuti dan hujung minggu. Kalau waktu kerja biasa, mungkin sikit je pengunjung yang nak naik. Nanti lepas book, dapatlah confirmation. Contoh macam saya ni, naik waktu hari biasa, kena dapat confirmation dulu, cukup ke tak minimum pengunjung yang nak naik sekali. Boleh juga kalau nak walk in je, tapi peluang nak naik tu ikut nasib lah. Nombor telefon nak booking ni ada dalam description pada sesiapa yang berminat. Kenderaan persendirian kena parking kat luar pagar, cuma kena bersaing sikit lah dengan pelanggan restoran kat tepi ni. Restoran ni buka pagi sampai tengah hari untuk makluman pada sesiapa yang nak bersarapan sebelum naik. Dalam kawasan pagar ni, ada penanda jarak 0 km untuk ke puncak Bukit Larut dengan ketinggian kawasan pejabat ni 47 meter dari purata aras laut. Kat sini pun ada peta Bukit Larut ni dan boleh nampak jalan naiknya yang berliku-liku. Untuk makluman, jeep ni akan bawa anda sampai ke stesen utama je, berhampiran dengan penginapan yang dinamakan Rumah Rehat Angkasa, lebih kurang 10 km dari penanda ni dan bukannya sampai ke puncak. Betul-betul kat puncak Bukit Larut tu ada menara telekomunikasi dan merupakan kawasan larangan untuk orang awam. Baru saya tahu ada penginapan juga ya kat sini rupanya. Kat dalam pejabat ni ada maklumat berkaitan dengan rumah rehat yang ada kat atas Bukit Larut ni. Pada sesiapa yang berminat nak merasa bermalam di rumah lama tinggalan British, bolehlah menghubungi pejabat pengurusan. Kemudahan awam yang ada kat kawasan pejabat ni adalah surau dan tandas yang bercirikan alam sekitar.
Oh, jangan terkejut ya. Dekat kawasan pejabat ni, ada penjaga yang selalu meronda kat sini. Tak berbahaya, cuma jangan kacau aktiviti dia lah. Di kaki Bukit Larut ni pun ada trail untuk hiking. Kebiasaannya ramai yang hiking ikut jalan raya je untuk sampai ke stesen utama. Jadi, kepada sesiapa yang tahan nak hiking 10 km sampai ke stesen utama ke atas, bolehlah naik free je, tak perlu bayar tiket. Lebih kurang pukul 10.30 pagi, jeep mula bergerak naik ke atas. Hari tu ada 2 jeep je sebab orang tak ramai. Oleh sebab ramai orang naik jeep pertama, jadi jeep kedua kosong je. Dapatlah duduk kat depan dan berborak dengan abang pemandu ni. Menurut abang ni yang dah berpengalaman lebih 10 tahun jadi pemandu kat sini, sepanjang jalan ni ada 5 pondok rehat. Ada pondok yang lengkap dengan dapur gas untuk kegunaan hiker yang nak masak sambil berehat. Abang ni kata ada berpuluh-puluh selekor tajam sebelum sampai ke stesen utama. Jalan ni sehala je sebab sempit dan ambil masa lebih kurang 30 minit nak sampai. Di sepanjang perjalanan ni, boleh nampak air terjun kecil kat tepi lereng bukit. Lebih kurang 6 km dari bawah tadi ada tea garden. Menurut abang ni, tea garden ni adalah percubaan awal British untuk menanam teh di semenanjung Malaysia ni. Oleh kerana Bukit Larut ni kecil dan kawasan Cameron Highland lebih besar, maka ladang teh ni ditinggalkan begitu sahaja. Perjalanan dah hampir sampai ke stesen utama bila anda nampak jambatan gantung ni di sebelah kiri. Kawasan kat atas ni kecil je, hanya menempatkan beberapa rumah rehat dan sebuah kafe. Kat atas ni memang sesuailah untuk bergambar dengan pemandangan yang cantik, cuma tidaklah sebesar Cameron Highland. Bila dah puas ambil gambar, bolehlah jalan kaki ke jambatan gantung tadi. Tak jauh pun, hanya perlu turun bukit dengan 2 selekor. Dari atas jambatan gantung ni, memang boleh nampak lagi jelas Selat Melaka kalau cuaca cerah. Kat hujung jambatan ni, ada menara tinjau 3 tingkat yang boleh nampak pemandangan sekeliling dan juga bandar Taiping dari tingkat yang paling atas. Cuma tangga nak naik menara ni agak curam. Anak tangganya jarang-jarang tetapi rapat-rapat di antara setiap tingkat. Perlu berhati-hati nak naik dan agak susah jugalah untuk orang yang gayat. Untuk keselamatan, maksimum pengunjung dalam satu-satu masa di atas jambatan gantung tadi adalah seramai 7 orang, manakala menara tinjau seramai 10 orang. Masa nak naik tadi cuaca cerah, tapi makin lama cuaca makin mendung dengan awan yang gelap. Untuk makluman anda yang baru pertama kali datang ke sini, boleh dikatakan bandar Taiping ni akan hujan setiap petang. Sesuailah dengan gelaran Bukit Larut ni, yang merupakan kawasan paling lembap di Malaysia, dengan taburan hujan lebih kurang 5,080 mm setahun. Memang sejuklah bila awan gelap tadi dah sampai ke sini dan suasana pun macam di luar negara. Ditambah pula dengan ketinggian kawasan ini 1,036 meter dari aras laut. Tak hairanlah kenapa pegawai British dulu suka duduk ke atas ni. Lebih kurang pukul 12 tengah hari, sampailah masa untuk turun. Waktu turun ni terpaksa duduk kat belakang sebab ada penumpang lain dah naik awal dari stesen utama tadi. Di tengah perjalanan turun, berselisih pula dengan jeep yang nak naik. Mujurlah pemandu ni terlatih, jadi tak risau dengan keselamatan. Itulah sebab kenapa kena ada pemandu khas di Bukit Larut ni. Kepada penonton yang berminat nak tengok keadaan jalan naik dan turun tanpa sebarang info, bolehlah menekan link di atas. Baiklah, setakat ini sahaja info berkenaan dengan Bukit Larut atau Maxwell Hill di Taiping ni. Jangan lupa untuk menonton video seterusnya iaitu Night Safari di Zoo Taiping
dan video yang lain dalam siri trip 5 hari 4 malam di Kuala Kangsar, Taiping dan Lenggong ni. Semoga dengan info yang diberikan ini dapat memudahkan anda untuk merancang percutian anda yang seterusnya. Video ini diakhiri dengan pantun. Terima kasih daun keladi, panjang umur, jumpa lagi.